dah. Heko. Dah banyak dah buat review tapi tak masuk-masuk. Itu apa dah masuk, cuma tak tekan publish lagi. Ah, nantilah. Apa tengok mana? Georgetown. Nak pergi mana? Tak ada. jalan je. Tengok, dah kena pakai bag gym. Sebab semua bag yang ada koyak dalam lubang. Itulah, aku dah tak ada bag sebenarnya. Bag aku semua dah koyak. Oh, ni apa? Nama bangunan ni? Itulah. Dia macam nama supermarket sebenarnya. Macam aku cakap tadi kan? Paradigma. Berapa? Paradigma. Perangin. Sebut. Cacat. Perangin. Mana? Kenapa di sini? Mana? Di mana? Sihana? Mana? Suka merepek. Apa kau suka merepek? Betul lah, saya situ. Lepas tu jumpa tu 1-2 jangan kedua kau nak kanan. Lepas tu sampai dah. Okey, dia tak ada lampu. So, lari lah. Ni macam mana ni? Kelari je. Tak pernah jalan-jalan kaki kat Binang. Kedai mesin jek singa. Dah tak. My grandma mesti beli kat sini dulu. Grandma dah. Prive. Tapi baru buka Prive. Oh, tapi warna dia sama. Tapi tengok dia ada Galaxy tak? Tak ada. Ha, tak ada Galaxy. Patut kutuk-kutuk kata orang. Macam mati kos. Pilah beli. Oh, aku ambil. Ismail. Jumlah sekali. Apa belajar sekali? Kau lah. Kau kena banyak dosa aku bulan ni. Banyak eh. Yang ini kan lagi satu. Kau nak sediakan lagi satu lagi. Ha.
I can work here because pernah intern kat sini. Ooh, ada kena cold storage. Nak beli? For sale. Kau ingat harga dia? RM5,000 dia nak jual. Tengah-tengah Penang. Beli ladang buat buat markas pas. Tiba-tiba dekat sini. Rajanya lah ada buat okey lah dekat dinding tu. Kejap, apa yang dekat lagi kat sini? Is the peranakan thing around here? Dia dah belah macam sini. Dah tak hujung-hujungnya. Start dekat padang kereta. Yeah, when bougainvillea become invasive. Ni kena babi. Oh, pot free. Bukan. That is so you. So, macam mana? Dia dekat dalam. Sekarang ni kita ada 3 tingkat. Okay, pertama, kedua, ketiga. Lepas kita dalam. Kita ada Hantumation, China, Egypt, Japan, Halloween. Tingkat 3, tingkat 2 zombie. Ada apa? Zombie. Okay, mula mana? Mula bawah dulu lah. Ya, step by step. Okay. Kat dalam kita ada sediakan kostum juga. Boleh pakai untuk ambil gambar, ambil video lah. Ni jalan-jalan sendiri ke? Ada masa ke? Tak ada. Okey. Jadi. Belakang dulu. Yang paling bawah. Aku nak tengah. Aku nak tempat kisah dia. Okay, welcome to Museum Hantu. Okay. Foto sampel. Oh. Oh, mana? Oh, dia macam. What? Aku ambil gambar korang. Senyum. 3, 2, 1, and go. Dia kena flash. Dia AI. Dia AI, tak tahu? Dia mungkin dia kamera nanti kot. Sekejap, dia macam apa benda ni? Just tengok benda je ke? Oh, ada cerita lah. Alah, tolong ambil gambar ni. Ambil gambar cerita ni. A few.
Pontianak. Tadi first one dah miss. Tadi first one tu apa? Orang minyak ke? Oh, ada cerita. Minyak minyak. Oil man. Eh, tu lah orang minyak. Sekali lagi, mana boleh betul tak? Mana betul. Kau pergi sana, kau ingat apa nanti malam baru dia ada kan? Itu benda. Ah, go Adam, go. Okay. Sabar. 3, 2, 1 and go. Apa? Telefon aku akan menakutkan dia. Nanti create Telegram. Okay, ni Pontianak. Pontianak adalah hantu apa? Hantu pinti anak. Yang mengandung. Can I touch it? Kakak ni kalau dia gerak macam mana? Dia tak kata jangan pegang kan? Dia kata ada props kan? You can do stuff right? Oh my god. Ni ada ni. Ada props. Okay? Baju kelawar. Dengar tak? Dia ada bunyi kenyok. Kau aku je. Open the face. Open the face. Kau ada bayang-bayang apa tu? Itu lah. Open the face. Kenapa dia tutup muka? Tengok lah. Saya takut. Tuh, ni lah. Ada bayang-bayang ni lah. Ni. Lampu LED. Lampu LED. Kau hologram. Tak nampak tu you, nampak dia punya. Oh. Mana? Oh. Hantu, we are still in hantu Malaysia. Okay. Ini TV orang tu macam tu nak tutup aku. Pocong ni pocong. Apa? Tulang terlek mana dia tu? Ambil kat Shopee. Kenapa aku depan? Hai. Okay, ni hantu apa? Hantu pisang! Hantu pisang! Kan? Okay. Kan? Hantu pisang? Tani gos. Penanggal? Penanggal? Kepala dia. Tak, ni badan dia. Kepala dia tak boleh. Uish. Ha? Tak sebenar dia. Kenapa menangin lagi? Pergilah dulu. Ni jambal lah. Dia tak ada orang kan. Kau buat as you wish. Tambilian. Tambilian? Apa tu tambilian? Hantu ni lah. Oh, nama dia. Oh. Eh, dia hantu bagi taksi. Oh. Omong taksi driver. Mereka cerita hantu ni lah. Siapa dapat? Dia curi tambang. Lepas tu beli bitcoin. Lepas tu masa dia selesai dia pakai baju merah. Dia jadi hantu. Cik. Apa dah masalah? Hantu ni paling famous. Mana kertas tu? You should buy tadi kertas tadi. Oh, kedai tadi. Hopping vampire ni. Jiangshi. Jiang. Dah, pakai lah. Gambar. Bila kita pakai? Pakai. Ambil warna hitam ni.
Ha. Ni ni pre graduasi. Pre-graduasi. Keren apa? Keren. Bagi burung ni. Pre-graduasi mana topi graduate? Kita topi ke? Kita bagi topi kat dia. Kan dia orang topi. Ah. Tu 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 topi. Panjang rambut. Dah sebelah ni, sini. Ah, pegang tu, Woi. Ya, lupa. Ah, gitu. Alright. Portrait satu, dua, tiga. Oh, kena besar sikit lah. Kau kena apa ni? Sekejap, sekejap. Aku buat angle. Okay, kau nampak? 3, 2, 1, go! Ah, baik. Macam apa je. Nah, pakai kostum ke? Pakailah kostum, kau ambil warna kuning ni. Ni tau. Ni bukan gomoh tu kan dah. Gomoh. Tapi wizard. Alah, kau pakai apa masalahnya? Go against the norm. Ni aku hari ni aku beli. Ni Afif pakai. Korang ambil gambar. Duduk kat sini. Syok. Kau ambil mana? Kau ambil yang biru ni. Kau nak puteri ni, puteri Syamsam. Tak boleh Afiq kau pakai ni. Ah, pakai dia. Ni topi hantu. Eh, you need to wear this lah. Apa ni? Topi kan? Ni topi ke? I don't know. Apa lagi? Asbih. Pakai je lah. Tak tahu. Hey, topi. Ah, bolehlah. Ah, dah. Alah, tasbih. Ada kos tak? Dah, pakai ni. Okay, pergi sana. This corner. Ah, take picture. Dah test sekali ke test seorang dulu? Ikutlah. Ya. Dah semua macam lipo. Kan? 3, 2, 1, go. Satu lagi. Ya. Satu lagi. 3, 2, 1, go. Kau nak duduk mana, Kafi? Cepat. Macam kembar. Macam mana? Macam kembar. 3, 2, 1, go. Sekejap, satu lagi. Pergi dari tengah ni. Aku main dengan dia. Gerak. 3, 2, 1. Ah, okay. Aku ambil gambar cemerlang. Buat plastik kan? Apa hantu pakai jewelry? Siapa bagi? Ada benda-benda kat atas ni. Nak pegang? Kau jangan sentuh sebenarnya. Kena kena pegang. Sulit. Tahu lah. Jawapan ni. Go on. Ni tu dia apa? Ayolah apa? General perantau sini. Ni aku banyak lah. Aku ramai.
Ni Firaun. Firaun. Oh, Firaun. Lah. Itakullah Musa. Musa dan kau patut ini, kau patut pakai. Serius ni kau patut pakai, ni kau patut pakai. Ni kau patut pakai. Ini kau perempuan ke? Ini kau ini dia punya hamba. Wei, nak pakai cuma juga tak tahu. Apa saja lah. Tak tahu. Terbalik pusing belakang. Kau boleh je. Macam apronnya. Ya, aku pula jadi cosplay. Alah boleh lah. Ha, kan. Lepas tu aku cekik macam tu. Oh, dia pakai yang Firaun. Kan. Bukan pakai yang sebenar. Ha, lepas tu. Aku suka dia ni macam mana? Ini menari tu, belly dance tu. Tak apalah kita campur semua sekali. Boleh je, boleh je. Tapi dah tak muat. Macam mana? Kejap. Ini belly dance tu. Sabar. Kau kena apa berdakwah pada Firaun. Bukan kopi ke? Bukan kopi ke dah ya? Oh, ni ke? Ah, ni ni kot. Eh, sana, sana. Tak boleh lah. Aduh. Boleh lah. Jadi dah kan? Jadi je. Okay. Yap. 3, 2, 1, go. Tidak ada. Kau kena sini dengan dia. Dengan dia ni. Ni, dengan Jekyll ni. Aku boleh belakang dia hit. Kan. 3, 2, 1. Yang gerak. 3, 2, 1, go, go. Ah, dapat. Dah macam ni. Kenapa kukas kan? Aduh, dia. Tengok tema ni. Dia pun tak tahu kan? Dia macam dia kata, buat je lah cuman. Topi apa, kira online ke? Aku tak ingat macam dia, mana. Macam kembang macam tu kan? Biar orang pakai skirt ke? Boleh je. Tak je lah sini. Ni bukan tongkat membelah laut. Tak je. Dah, jom. Ni toilet. Ni toilet betul. Anybody nak pergi toilet? Toilet dia penuh dengan hieroglyph. Fake. Toilet. Jerit tu buat sendiri. Oh, Gio. Ni tak ada kepala. Dashman. Ni ke Fly Dashman? Dashman tu apa? Hantu negara dia lah. Berat. Naik lah. Ha. 3, 2, 1. Flying Dashman. Got it. Sini ke atas? Tak tahu. Tu lima tiga kan? Haa, sini dulu. Mestilah, tiap-tiap orang kira ada. Oh, ini lain pula. Kan, koleksi toilet. Aku rasa tak boleh nak guna toilet ni. Kau tengok ada tangan-tangan tengah-tengah gantung macam tu.
Gila lah. Itulah. Kan. You're using tangan pun turun. Ni pirate. Oi, goyang. Goyang. Surau. Ada surau eh? Ada surau ya? Macam apa ni? Hantu-hantu masih tetap kena syariah vampires. Surau ni. Apa surau dalam ni? Ni, pakai ni. Macam ni ke? Dah tu? Macam ni kena, macam ni kot. Nah, kau pakai ni. Tak buat. Kau masuk seorang tu. Kenapa dia macam tu? Hold this. This is the girl you kill. Bagi something kat dia. Ha. Kenapa besar sikit? Kami yang besar ni. Kejap ganti dengan prop lain. Tengkorak ke? Dia ada wine kan? Tengkorak. Nak yang besar kecil? Bagi otak lah. Otak? Balik, kejap. Sekejap. Dia punya 3, 2, 1, go. Benda tu kejap. Kacau benda ni. Sekejap. 3, 2, 1, go. Ada surau ya kat dekat section vampire. Macam nak cerita Lord Ring tu. Inilah kot vampire. Kan? Kenapa jadi lembik? Ada lighter tak? Pasang ni. Tu apa? Kepala? Oh, masuk kepala bawah ni. Masuk. Masuklah. Masuk and facing towards me. Ah, cepat di situ. Okay. Yang gerak. 3, 2, 1, go. Go. Ah, sampai. Cuba. Aku ambil gambar macam mana? Kenapa korang macam tidur? Macam gembira di situ. Ini hantu Jepun tu. Halloween. Hantu payung. Hantu Jepun. Lama-lama pun selalu kan ada hantu ni. I want this. Tengah ni, ambil hantu Jepun. Ini hantu yang satu orang Nobita tu. Kan? Hantu tengkuk. Hantu dah glow. Oh ya, juga antara dia dan Doraemon.
Betul. Jaga betul. Jaga betul. Kaki banyak dia. Banyak bulu. Tu dah. Apa kau tengok Afiq bawah tu? Tu tengok apa? Satu lagi. Bongok. Tengok hari ni. Kimono. Aku tak tahu. Kita bawa siapa ni? Budak-budak. Ini macam hantu semalam. Hantu yang turun turun tangga. Jumon. Hantu semalam. On Rio. Oh. Jumon ni dia. Dia boleh duduk sebelah dia. Ni masuk bawah. Boleh naik lah atas. Tak muka dia. Aku rasa orang dah bangkit sini. Bawa tak my hairspray tu? Baiklah, kita tolong dia. Ha. Tu sangat best sangat. Dah macam tu dah tengok macam terus semua dah. Kan before and after. Ya, saya apa? No CD, ada CD. Yang tu payung. So, oh, boleh guna nak props ni. Ah, macam tu. Kan, ni rambut tak sampai sangat. So, aku boleh jadi fashion stylist lah. Kak, boleh jadi ceria dia. Mungkin it's my hidden talent. Kan, that people didn't know about. Ni kostum apa? Kimono tak ke kita nak pakai? Ni yukata. Kimono lelaki. Nanti kalau pakai dah tak trail kalau boleh pakai yang betul. Wish dia ni kan. Oh rambut dia ni lembut. Ni kena lagi 11 ke tak? Dia macam buffer cerita semalam. Dia bila betul turun pelik baru tekan play. Ni gelap. Dah. Dah tahu? Cuma ada lagi. Lepas tu pegang yang merah ni. Hold this. Kau kepala kau besar sangat guna yang kecil. Ya. Ada kecil ke? Yalah, ini. Change it.
Nak beli jingat tiga. Nak beli sebiji. Hold it, hold it. Jap, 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 jap. 3, 2. Sini semua abang nak ambil satu kumpulan main gambar ke? Ada. Oh. Bagi dia blinking. 3, 2, 1. Go. Okay. Thank you. So, sini abang lagi punya. Oh, ni apa ni kedai ke? Ni kedai. Apa ni? Seorang boleh jadi ahli sihir, lepas tu boleh masak satu makanan tu dalam mangkuk. Which punya apa ni? Kan Malaysia sama buat Halloween, this would be a perfect kedai untuk beli barang. Kamu nak buka topi kamu dulu saja boleh pakai. Okay. Apa lah, jalan lagi lah. Lepas tu, kita sini lagi ada kitchen, ada fish menek, kamu orang boleh tengok. Lepas tu, kita sini ada topping. Tak apa lah, nak jalan-jalan saja. Okay, thank you. So, sini ke? Sini ke? Tengok dulu. Ni macam balik. Baru kan tak ada tingkat atas tadi. Tak ada. Tu boleh ke sini? Keluar. Jamban. Cuk. Kau pergi jumpa jamban ke sini? Buat sagoti ke? Aku takut kan bila batas balik kan dia jadi macam asal. Kan? Yo, itu kan malam ni. Jumpa balik. Kau memang lari lah. Ni macam nak cerita tu bukan Naruto punya tu ke? Tobi. Bang, bangun, bangun. Bangun. Bangun, bangun, bangun. Dah kita sampai. Eh, panggil abang. Bangun, bangun. Ke atas sebelah. Takkan yang betul. Siapa ni? Siapa ni?
Bos dia. Nah, sup, sup urat keting. Asam-asam. Mati. Apa? Ada, kena keluar dah. Sebab tinggal atasnya. So aku faham lah tempat dia memang kecil. Tapi dia just manage okay, untuk spiral pusing-pusing kan. Okay. Sebenarnya aku mangkau dia buat dah. Sorry. Kan? Pergilah toilet dulu. Eh, dalam tu dah penuh tangan kan? Masa yang paling takutkan adalah titi ni je. Tu lah. Lepas ini biasa ni. Dengan kawan, dengan rumah. Tengok, ini memang design asal dia lah. Sebab nampak macam kat luar tadi pun ada macam bulat tu. Dah lama benda tu, apa lah? Okay. Ni, light. Dia kaca. Maksudnya possible lah, macam walaupun shop lot tu kecil, kau boleh jadikan something yang scammable. Right. Aku tahu kenapa dia rating tinggi. Sebab dia suruh tadi apa? Very rate. Ha. Tu rate tinggi. Rating tinggi. Tu dia suruh ni rate tinggi ah. Tu dia buat rating tinggi ni. Itu tak nak baca rating tu. Tak apalah. At least you know what's going on. Kita tahu lah ada scam. Mungkin aku rasa dia patut buat macam kat mana? Kat London kat mana? Dia museum hantu atau museum apa-apa, tapi kau change dia punya theme masa spring, 4 months kan? Cerita hantu Melayu, hantu Malaysia saja. Lepas tu you change the theme, hantu Jepun, hantu aneh-aneh. Rather than you have small sections macam ni, macam dah habis dah hantu macam Afiq cari bawah tu pun tak ada jumpa apa-apa. Kan? Okay, dia macam it's very brief. Okay. Sorry. Okay, dah. Di mana? Weh, peranakan. Apa yang dekat? Dekat sini lagi. That's why I always ask macam how they manage untuk buat tourist attraction. Kenapa tak buka pintu dia? Besar rumah apa je. Tapi dia punya space management is somewhat good. Okay, mana? Peranakan meja tu tak lagi ke? Cari lah peranakan meja tu, is it far from here?
Jalan lagi? Boleh jalan lagi. Is it far? Kalau jalan? 14. Boleh lah. Boleh jalan. 1km. 1km ke? Oh, warna buka ni dia. Warna buka buka ke tadi? Terus pukul 6, dia pukul lambat sikit. Oh, tak tengok warna buka. Jalan je lah, pergi kat peranakan dulu, tengok apa yang ada. Jom. Sama dekat dia, ke sini? You should find a way, dia tengah pukul kamera. Yep. Okay. That way. Ah, sana. Go. Oh, okay, okay. Meow, Xiao. Ada music or cat? Lagi aku tak masuk. Cat ada kat rumah tu pun tak nak tengok. Kenapa nak tengok cat kat rumah orang? Kereta. Kau nak cek ke? Macam dia orang tak tahu apa bentuk apa-apa. They just refurbish internal. Then they do various business. Memang kau takkan jumpa dalam Melayu kat sini kan? Tapi dah muka terbuang Melayu. Itulah. Mungkin dulu masa tahun 50-an, dia Melayu. Pina fried laksa. Macam mana tu? Fried laksa. Goreng. Laksa goreng. Tengok. Apek yang satu. Nama jalan tu. Dah. Tak jalan ni. Alamat? Setan.
Apa lah, kau apa? Cina tu tulis apa? Singkat. Senem dia tan. Senem dia tan. Ni minyak je cat limau. Kena kilang. Ni apa kedai ni? Penuh dengan hutan. The book. Terus hilang sakit kepala. Takkan nak berhenti, tak berhenti berjalan. Tempel. Kau dapat jelasan kali ni. Tiba banyak tulisan. Why? Foto. Gambar. Gambar apa? Ini kedai ni. Kenapa kedai ni putih sangat? Kau macam apa? Kenapa tak nak naik ni? Macam mana nak naik benda ni? Scan ke scam? Dia tu tinggal je. Kau pulang balik? Dia mesti ada stesen dia kan? Thank you.
artisan chocolate. Apa? Tengok dia punya bomber session. Style. 1908, hover 100 years. Style. Dia punya bomber session bomber. Ni bukan Mustafa kat. Eh, kau mana pergi Singapura dengan aku? Dia cerita asal orang. Nak combo aku beli ni lah. Bunga? Kau bagi bunga? Kan? Asam api-api sikit. Asap-asap. Ada dua yang macam agak dekat-dekat. Food or peranakan. Penat. Kau kena bersenam. Mana nak pergi Tokyo macam mana? Tokyo tak ada Grab. This is Little India. Lepas tu? Want to say relative. Little India tu kau tengok luar je. Want to get anything for Umar Rani? Nalla jewelry. Eh, dulu memang ramai belah sini tau nak beli. Nak beli segala apa? Segala jumlah apa-apa kemah-kemah benda. Dia ada dua ni, yang Hindu punya tempat dan satu lagi Cina punya. Mana luar tempat dia?
Laju-laju lah kereta. Kenapa? Kenapa jalan? Kalau dia tutup nasib. Nak bagi ni dah jauh sangat kan. Baru lah kau ambil Grab. So jalan je. Aku tahu banyak jalan lah. Mungkin kasut tadi. Kau pernah tahu aku kan? Kau rasa jadi apa? Tengok begitu ya. Lepas tu. Tengok rumah dia. Mansion, mansion. Oh, dah bayar. Okey, macam dia. Ah, tapi dah tutup dah. Pasal tutup dah. Nak pergi tengok ni. Food, food lah. Kan, food tu ambil gambar je. Dia kau apa dah? Dia kan kalau kau buat assignment okey lah atas ni. You have your Chinese streets assignment. Kenapa tak panoramik tu? Ghost tu apa? Ghost 20. Tapi dia macam bagi diskaun lepas tu. Ah, tapi 23 tapi online 20. Okay, jom pergi museum makanan. Kat sini. It shouldn't be that far. Dah lah, dah baru senang sikit. Kau kena tawaf 7 kali tau. Kau tak boleh naik Grab. Jadi ini, kalau pakai tu yang suit, apa? Oh, apa dia panggil wheeler benda tu? Ha. Dia charge bateri you. RM50. Adik buat sendiri. Buat adik buat sendiri. Ha. Tapi tak mengikut sebenarnya betul lah. Tapi kalau kau rasa kat lutut eh. Tak, masalah sekarang ni umur 40, 50 pun dah longgar. Tapi ada orang ni kan bayar tolak weekend tu. Ada. Tak, aku rasa yang tu boleh lagi kau bawa sendiri. Yang bawa sendiri tu, itu masih diterima. Especially kalau kau duduk yang tingkat atas jauh. Jauh kot, berapa kilometer kau kena tawar. Di atas tu kan. Ha. So, ha, merempik lah tau. Semoga pahala aku banyak. Jalan je. Eh, tak ada, lepas tu jalan pergi Padang Kor. Padang Kor. Padang Kor apa dah? Padang Kor. Padang Kor bau. Padang Kor. Tak, aku dengar juga tapi aku tak tahu exactly kat mana. So aku macam assume semua orang scam je. Ada tu, Syuta kau cakap kat aku lah itu. Sebab bila kau bukan orang sini kan. Siapa cakap? Aku rasa sepupu dia aku cakap. Yang ada tempat tu. Hamidah tu apa? Apa ya? Aku tak ingat. Tak dengar cerita tu dengar lah. Oh,
lapar pun museum. Supaya semua orang lapar. Kenapa aku macam pernah mimpi lalu kat jalan ni? Tu ke yang W tu? WWW tu. Kan? Nah. Lajunya kereta. Sekali kan dia bagi plastik je. Dia apa ni? Ni kena aircon je. Kenapa kita tak baca review dia? Review dia cakap apa ni? Afiq, ni 3D museum lah. 3D? Afiq kan ada benda betul museum. Boleh rasa mana? Are we far away daripada Fort Collins tu? Fort Collins tu kan macam sebelah Padang Kor Air. Padang apa? Padang Kor Air. Dah dekat yo. So kita boleh ambil gambar kat situ. Aku buat cerita mepek sekejap. Lepas tu boleh lah pergi. Alah tak tahulah lama yang makanan. Apa ya? 7 minit? Berjalan kaki? Sebab tepi tu dah terasa berlaut tau. Boleh. Boleh ambil angin laut. Lepas tu kalau kau penat lagi lah, tolak so. Go. Okay. 30 saat lagi untuk dapat angin sugar. Aku ingat kan dia macam makanan betul. Wah. Okay. Tapi siapa nak bagi kau makanan betul kan? Dah bayar? Tak. Semua tu 3D museum. Dia tertarik. Eh, tertarik. Kau rasa ketakan tertarik betul. Maksudnya kan, yang apa Maha punya exhibition lagi realistik lah. Itu baru. Maha? Oh. Maha lagi betul real makanan. Oh. Aku tak boleh rasa. Remember ada episode Doraemon yang ada sudu kecil tu, you can actually. Tak ada. So, jalan ke Fort. Lepas tu, by that time, macam semua dah nak pingsan kan? Dan baru boleh fikir nak siham kat mana. Apa? Queen Victoria Fort. Ah, boleh je? Ah, boleh. Eh tadi kata kau kena make sure Adam dah bakar 2000 kalori hari ni. Ke situ? Sana. Laut dah sini kan? Ha. Laut sini. Ni bukan ni. Museum. Kedai kurma. Yusuf Tayu. Yusuf Tayu. Ha ni betul. Museum. Mana ni? Straight kanan. Straight je. Straight je. Oh.
Ah, boleh lah. Penanggung isu. Jom. What time now? Yeah, Lu. Is it possible from this seaside to watch sunset? Are we on the somewhat correct side of the sea? Nak tengok sunset. Tak apalah, kita tengok water splashing je. Ambil lah. Ya. Hutang negeri dia. Lepinak. Yalah, tapi kalau hutang kau 100 trilion, kau masih ada hutang 10 trilion lagi. If this is real, dia sepatutnya wangi. Kalau dia tak real, tak real. Tak real lah. Tak bau. Nah, aneh house. Itulah. Look at the architecture. One of a kind. No wonder dia jadi tempat ini. Tu laut. Tengok mana ni? Tu jetty. Kau tak ada, kita tak nak ferry. Ah, nak pergi ni. Menara John Victoria. Eh, ada lagi rumah piaga peranak kan? Did we go there just now? Tu ada benda ni, benda lain. Oh. Tengok dulu Brunei pakai RM50. Oh. Hai. Ik ben een goede agent. Ja, ik heb het zo leuk. Wat is dat? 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 Wat balik saja minum bir. Gaji sebulan habis minggu. Yalah. Ni sempat. All the way. Yes.
Wah, keren ya. Beach straight. Beach ke beach? Beach ke beach? Beach. Ke birch? Beach. Beach ke beach? Beach. Yang sebutan lain tak pernah dengar. Sebut bambu. Ha? Dia buat apa? Ah, nak ambil kamu? Oh. Lepas tu kau bagi bagi polis nak ni kan? Dia ambil office ni. Office ni lah, dalam lintas. Nanti polis. Alah! Ada benda buku? Ya. Jangan ni. Mungkin akan sepatutnya sama lah, RM20,000. Tetapi, kalau mungkin... Ada book club. Bookstore. Kalau tak ada portal pun mungkin juga. Mungkin dia nak masukkan semua subsidi penting tu. Ha, apa? First exit. Ada kapal. Tak pergi kapal tu. Is it safe to cross? Is it safe to cross? Oh, it's too late. Eh, dah too late. Kau cross saja. Kau aja. It's too late nak. Tu, pedestrian. Kau pergi tak guna. Tapi kita gila sana kat kan. Kena expand kita punya ya. Cepat. Go. Ah, speed motor. Ah, Victoria watch. Victoria plop. Ah, Victoria ada lakukan ni, ada. Dan kita balik. YB still talking about money. We already almost arrived. Sorang kan? Even without trying dapat 3 juta. Aku mesti nak mati kan? RM1 pun macam tu. Buka ke? Ada kereta masuk? Kereta? Lalu kita beli Ford Cavalis. Yang dekat UK pun tak beli kan? Yang betul punya 20%. Pas. It's one. Why? Okay, kenapa biru?
Ferry. So, tak naik tu. Kejap. Kilo. Ini pokok yang aku nak. Tering, tapi dia macam ni. Tapi the tree I want agak bahawa macam kecil bunga dia. Dia tapi dia macam dia besar. Dia kira dia bentuk dah betul, cuba dia macam 6 kali lebih besar. Dia RM2. I want pokok jakaranda. Tapi dia ada potongan lebih kurang. Daun tu dah macam betul. Tu kena scam. Pokok ni tak sihat. Salah. Jakaranda mimosifolia. Daun dia macam mimosa. Tengok daun dia. Can we get in? It's been around since 1786 or 1786. Can we get in? MC, kita nak keringkan Ya, boleh buka lagi ke? Macam mana? Oh, ada tour guide. Buka lagi ke, Kak? Buka lagi ke? Ya, sampai 11 malam. Oh, malam. Okey. Dia okay. Kira untung lagi sebab kita dah harga naik. Boleh lah, 4 orang. Kita dah naik dah. Berapa orang? RM7. RM7 per kilo kan? Kita beli tu RM2. Cepat lah. Lemah kan? Boleh. Kita beli. Oh, you wallet? Kita pantau lah. Boost boleh? Abi, e-wallet apa boleh? E-wallet. Boost tu kan e-wallet? Oh, saya tahu itu touch and go. Touch and go. Kejap. Tengok, cukup dia lah touch and go. Kalau okay. Cukup, boleh guna. Malaysian ke foreigner? Aku cakap Melayu lah, Kak. Malaysia pun cakap Melayu juga. Bunyi dia pelik. RM40. Cukup lah. Ada RM40 dalam ni. Pakai touch and go. Sekejap. Kenapa? Dia scan ke you scan? Cik, siapa scan siapa ni? Saya scan. Oh, saya dia scan. You scan. Ah. Sebab dia takut kau mati. Bagi RM40 punya cash voucher. Okay. Jadi dekat dalam boleh redeem lah. Kedai mana-mana. Oh, redeem apa? Redeem tu coffee shop sana lah. Dia orang boleh redeem RM40 lah. Lebih pada RM40 just you top up bayar asal kau. Ada ice cream, ada ice cream tak? Ice cream tak ada. Biasa. Hanya orang nak tu tak bagi. Orang nak lah bagi redeem. 4 lah cukup. Betul? 2, 3, 4. Kalau keluar balik boleh masuk balik? Boleh, tapi tunjuk hari yang sama. Kod lagi nak keluar balik. Okay. Okay, cuma dia tak ada minit ke, bos? Yang tak ada minit ke? Tak ada minit. Kita kena guna voucher tu kalau tak guna. Tak cuma saya cakap apa? Speed up tak ada wakil dia. Yeah, I think here complimentary voucher. So boleh guna kat dalam. Dalam. Kedai dia kat dalam lah. Dia punya tu kat dalam lah untuk guna. Ada tiga tempat. Ada dua tempat tu Ocean Pak Kumbo dengan Kota Dining. Kota Dining dia pukul 6 baru buka dan ada Ocean Pak Kumbo ke dia. Okay. So dekat sana you orang boleh redeem. Sekarang kita dekat nombor 5. Okay. Cuma. So welcome to Fort Cornwallis. Why do kita dah sampai Fort Cornwallis? Where's my phone? Did I leave my phone? Tadi akan scan ke? Itulah. Yang okay. Apa pengarah ni? Tada. Tolkan dan dihantar ke FM ni. Get 10 ringgit rebate with this voucher when you spend in any one of the outlet in. Alright. Fort Cornwallis.
Tak payah simpan lah, nak tengok lagi. Takut dah side ni je. Side ni mana ada zip kan? Selamat datang ke Port Orleans. Datang dari mana abang? Dari jalan tepi. Oh, jatuh. Okay, jadi Yon mau tahu ke sejarah dalam Port Orleans ni? Boleh. Ni boleh ambil ke? Apa? Okey. Nak tengok map dia. Besar tempat kan? Okey, dia cakap lah. Biarkan ke? Okey. Biarkan lah. Jangan. Oh, jangan. Okey, jadi saya bagi tahu orang. Okey, sini ada meriam. Okey, jadi dia ada 77 meriam. Jadi boleh tengok meriam di sini. Lepas tu sana 10 banker, 10 macam. Okey, lepas tu sana ada penjara. Lepas tu sana itu dia punya chapel. Uh-huh. Okay, di sini mana you boleh tengok Francis Light punya patung dia. Lepas tu dulu sinilah tempat masuk. Habis yang ni meriam yang very famous meriam, Sri Rambai Meriam. Dan ini Selat Melaka. Okay, dan sini lighthouse. Dan tadi orang ada di sini. Dan yang ni dipanggil Victoria Clock Tower. Oh, dia pergi tadi. Nombor 4 ni apa ni? Yang ni, ini cuma saja ini sajalah. Oh, view. Ini penjara nombor 3 ni. Ya, ya. Sebelah sini ada penjara dia. Okay. Oh, guna lagi? Okay. Okay. Special entrance. Ah, dia beritahu saya dah ni ada apa. Satu jalan sendiri. Lagi tu pun tak? Ini sebab dia buka tu. Dia buka lah. Tak, ada yang dia kata dia buka pukul 6. Apa nama dia buka pukul 6 lah? Ah, suka betul nama dia apa kan? Dia cakap dia ada satu benda yang buka pukul 6. Apa? Pak semua benda tah. Buka pukul 6. Kita nak kan. Dia kat ngopi. Ni kot hujan ni kot. Kata yang down ni kot. Down? Masih pak sembuh. Jalan je. Ah, dia pukul 6. Kita tak dapatkan air. Dia dah buka kota tu. Boleh guna voucher tu. Voucher tu ada RM10 kan? Kan? Kau ada Siti nyanyi? Tiba. So, ada buat show ke? Ya, itu ada. Kan saja. Apa datang hari ni? Esok ada event. Tak boleh buat event tu hari ni? Oh, dah buka. Tadi dia kata ada buka pukul 6. Ada. Sebelah sana. Sebelah sana. So sekarang ni kita pergi ke nombor 14, Kota Dine Coffee. Tu. Nak minum dulu ke nak tengok meriam dulu? Minum dulu. Kau nak minum dulu? Tak tahu. Siapa nak minum dulu? Siapa nak jalan dulu? Siapa lantak korang lah. Tapi dia close. Close. Close? Oh, close kan? Tanya. Tanya, buka ke tak? Macam geng kau macam tu? Kan? Kau kena. Open access, okay. Open access. Oh, ini dia cakap open access tu? Sekarang kau berapa? 5 spots. So, kena pergi kedai yang buka dah sekarang. One Hussein Pasambo, jom. Jangan Pasambo lah. Kau kena jalan lagi. Kah. Dulu kan bila engkau kaya dan kau ada orang putih, benda macam ni lah yang kau buat fort. Mana benda? Ini tempat konsert lah. Kita kena turun bawah. Mana tangga? Tangga tadi. Jom.
Aku dah bau kuah yang ada udang. Can smell that already. Ah, tak dapat UNESCO tahun 2008. Tapi tak macam nak makan padang kota. Okay. Kau minum macam mana? Minum je. Kau tak kenyang, kau tak makan lah. Kau dah ada cendol. Kau ada apa? Maybe you can have cendol. Tengok aku cendol. HPK ni apa? Apa? Hussein Pasembo. King. Kau kau baru minum ke sesuai itu? Somebody told this side? Okay. Tak cukup tak cukup lah. Sama. Ada kupon? Kalau tak cukup. Nah, belum biru je kan. Cendol tu? Apa yang? Jus ya dah. Orange sana. Okay. Orange. Ah, tak mau gula. Ini ya. Hey, what did you order for me? Carrot. Maybe apple. Apple. Yang carrot tu tukar ke apple. Kanan gula. Dia boleh guna kupon tak? Duduk lah. Pokok apa ni? Kalau kau lupa kan, aku bunuh kau. Pokok apa ni? Kau apa? Tadi ni lah. Alah. Tapi dia dah keluar. Dia dah awal dia keluar pot bunga dia. Oh. Batai. Batai laut. Haa. Latin ni apa? Ah, tak ada, tak ada. Sebelum tak ada. Ah, apa? Apa? Kau sendiri yang buka Google. Apa? Yang tu dia kata. Sibuklah itu aku yang tahu. Ha. Lepas tu dia P H E fell. Fell apa? Ter fell terapung. Yang lemah, lemah, lemah. Sibuk. Apa yang aku tahu itu yang kau nak tahu. Cepatlah apa? Ah. Akhirnya aku guna juga duit dalam ni. Tadi aku bayar dengan tas cenggol. Dah lama dah duit dengan tas cenggol tu. Dah macam setahun je. Tak guna-guna. Canon Seri Rambai. Dengan lighthouse tu. Sudahlah. Sini dulu lah. Ada Canon. Ni. Let's go. What is wrong? Francis Light punya Cornwallis ni Syariah Compliance.
Did you soak the seeds? Boleh tak esok ganti air dia? Sebab seeds yang baru break dormancy dia akan jadi acidic. Oh, ni baca tu lagi dia cakap so nip dengan knife. Kan aku cakap ambil kepit kuku. Dia cakap ada tu lagi dia pakai boiling water. Wei, kan aku cakap masuk microwave. Semua benda aku dah cakap tadi. Semua benda aku dah cakap tadi. Tak payah kau tunggu masuk kelas marah ni. Aku yang cakap dulu. I want the picture. Cuba saya mai tu. Ha. Dah merata dia pergi sampai ke Aceh, Kuala Selangor. Kau tak sampai lagi. Cui, rirap. Mana? Oh! Can someone write on the cannon so that I can take picture? Human scale. Go right on it. Go right on it. Just imagine itu adalah roket. Roket to the Mars. Naiklah dua-dua ekor. Dia tak ingin naik ke? Why? Alah. Sebab tak ada pokok tu. Masuk muka dalam ni. Faces into that. Gambar background cantik ada lighthouse. Eh, boleh naik lah. Naik. Ya, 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 ya. Masuk. Alah Adam, kau patut masuk. Masuklah. Cukup dengan 3 ekor. 3 ekor yang jadi mangsa ragging aku. Okay. Kan. Let's go. 1, 2, 3. Lagi. 1, 2. Jangan gerak. 3. Nice. Nak cerita ni? Ni ada apa? Oh, tadi cerita lagi. Eh, tu besar lagi. Can you write on that? Tahu tak boleh? Apa? Sibuk nak yang tu kan? Ni! Strictly, do not step, sit or stand on this historic area. Dia tak bagi stand, dia tak bagi sit. Tapi kita ride. So, bolehlah. We are riding on it. We are not sitting. We are not stepping. We are riding. Oh, bayangkan all the apa ni? Cheng Ho datang, lepas tu dia datang tembak. Boom. Can you get the inscription embossed on the surface of it? Ni ada dua. Satu yang tulis Jawi tu. Satu yang gambar ni. Ha ni. This one? Yep. I think komik terbalik. Bacaan dia macam tu. Mana dia tahu? DOC ni bukan lambang ni ke? Syarikat Hindia Timur. Itulah. India Timur ke Belanda ke? Yep. Okay, people, smile. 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 3, 2, 1, shoot. Bukanlah. 1603. Ini bahasa Dutch. Yeah. Ini bahasa Dutch. Sebab ni lah VOC ni.
touch. So then you see label punya. Apa dia les? Ni ba ali da nun tenam sing. Tufu. Kan VOC tu kan? Ha, syarikat ni. Yang Belanda punya syarikat tu. Ada lighter. Then we should have brought that light, a lighter dengan slug sulfur. Besar. Macam mana dia masukkan bola tu? Dah siul lah. I think kalau pasti kena tengok video YouTube how Canon works. Like, macam mana kan? Macam dia bawa ke sini? Perak ni? Dah ambil ke cerita ni? Ah, Adam, ni. Dutch East India Company. Ah, ya. Dekat India Timur ni. Belanda. Eh, nak pergi makan ni lagi ke? Boleh je. Makan. Lepas jalan lah. Makan sembuh lagi? Tak. Lepas kejap lagi lah. Oh, tak. Oh. Makan sembuh. Aku tanya kawan aku. Ah, tanya je. Ini tak, ni kasi pasal apa? Ni, scam. Kawan ni memang ramai. Sebab dia tak pernah tutup telefon. Dah dia ada WhatsApp. Like, okay. Okay. Okay, you do. Win. Ya, ada meriam lagi. That's a Canon here. Banyak je Canon. Macam lagi besar je benda tu. Canon ni ada 3 fuse. Tengok, 1, 2, 3. Fuse untuk letak tu. Ke tu lubang oksigen. I think okay lah, tu lubang oksigen. Kan? Kenapa yang ni tak letak ke situ? Kenapa dia nak tembak rakyat dia sendiri? Tu kan rumah rakyat dia ke? Ini later baru letak. Dia dah tembak musuh kan? So facing that way is fine lah. Cheng Ho coming from that side. Ini bukan rumah rakyat dia ke kampung? Kenapa nak tembak rakyat? Oh, mungkin kalau kapal tu naik. Kalau boom. Macam okay. Ni kat sungai, ni perkataan dia. Moat. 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 Parit di sekeliling castle. Castle kan selalu ada parit kan. Ni lah mana ya. Ah, jom. Lighthouse. Okey. Alright. Green drive. Green drive apa? Apa dia? Tak buka. Tak buka. Kau bukan orang counting the blessing, counting the unfortunate. Okay, Padang Bram. Okay, Padang Bram, Gurney Drive. Okay. Gurney, okay. Bukan gini. Gini is your pick. Alright. Alah, korang dramatik lah, baru malam sikit. Cuba hadap hidup aku. Tu dah ni apa? Oh, gunpowder. Magazine? Kenapa nama dia magazine? Kawasan simpanan serbuk Syarif Sarawi. Oh, ni. Belerang lah. Peluru dah. Lagi, kunci. Ada kunci kedai tak? Ada kunci dia, kena sama je kan? Tu ada orang lah tu. Ada ke? Hai. Hai. Nak gambar ni? Nampak ada macam-macam warna tu. Gambar pokok. Semua ni. No, gambar pokok ni. Kan sini banyak warna tu. Ada merah, kuning, pink, hijau biru, gelap. Macam ada berapa warna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 warna ada. 7 shades of red, green.
Nak naik tu. Tak boleh ke minta tolong makcik beb apa setiap usaha Batman? Tak ada, dah buang lah. Sekejap, ni terus ni macam jalan mati ke? Ke ada sambungan? Macam mana kita nak pergi situ? I left map, I left map kat situ. Oh, nah. Tu atas tu, on corner, on the break. Dia baik jalan kaki ke? Grab je lah. Tak, benda tu kat mana? Ni apa? Gendi Drive. Mana aku tahu Gendi Drive kat mana? Wis lah, Wis. Cari. Padang apa? Padang Masyarakat. Gendi Drive. Bunyi tak macam dekat sini? Padang Kota Baru? Padang Kota New. Padang Kota. Padang Kota Baru. Padang Kota. How? Apa kena kita? Next, nak pergi situ. Last. G-U-R-N-E-Y. Kau level Cina sayo, English macam ni juga. Gini. Ya, how to go there? Jawab soalan aku. Adakah boleh straight? Kau kena ikut jalan mana? Nak tengok jalan tu ke? Boleh ke? Jom. Are you sure? Are you sure? Oh, ada kedai. Oh, Heineken. Go. Alah, dia tak pergi masuk ke? Alah. Boleh ke? Belum ke? Mangga. Alah. Nak ambil gambar pun ada pokok. Tak pergi masuk lah. Ke dia macam dummy je sebenarnya. Replika. Macam sushi tu. Rupanya plastik. Lightning hazard. Touch it. Sini je lah. Geram betul aku tengok pokok ni. Okey lah, bukan jacaranda, ada pokok lain. It's not jacaranda. Sebab I think jacaranda pokok lain. Pokok apa ya? Kita cari. Kita turun dekat penjara. Then one of you stay in there. Cepatlah, apa nama latin dia? Pterocarpon tu nama species. Tu aku yang tahu dulu. Fel what? Fel ko? Parum. Parum. Ya ke? Ya ke? Ya ke? Confidence? Yes. Are you willing to put it on Phoebe's hug? Nak pergi tengok penjara tu. Nak masuk dalam tu. Gini dah jauh lah. 50 minit. Tak, kita naik kereta lah kot. Kita naik Grab balik ke kereta. Lepas tu kereta. Macam mana nak bagi tahu kat Grab? Nak bagi balik kereta? Pasal tadi, pasal pelangin.
Perangin. Ah, petik nama lagi. Eh, basah. Ni dalam peta tu nombor 4. Betul tak? Betul tak? Ini nombor 4. I think nombor 4. Nombor 2. Eh, nombor 4 je. Masihlah. Nombor... Eh, bukan, kalau... Bukan, bukan. Tengah 4 tu keluar. Ini kan? Ini tak ada. Ini entah ya. Betul ke salah? Betul, betul, betul. Tengok engkau, tengok ni 6 kali pun tak boleh ingat nombor tu berapa. Kita nak ke tali gantung. Tu, tengah tu. Ke situ dia bunuh orang. Bawah ni penjara. Dia kata ada konsert apa? Ada exit ke kat ujung tu? Kalau ada, kita maybe panggil grab daripada situ? Oh, exit dah keluar. Alah. Aish. Cepat. Merdeka. No, no, no. We shouldn't say something merdeka. We should say like kiasu, kiasu for life. Scammer is cool. Eh, kereta api. Eh, tu kan kereta api lah. Tu wagon. Bawa ni dulu, bawa arang batu. Dia tak travel jauh pun. Tengok banyak cannon tu. Oh, tu belerang lah. Haa, benda tu lah. Aku tahu sebab aku tahu. Sebab kat Q ada benda macam ni kak. Tu yang tahu cerita tu. Haa, tak tahu. Bukan tadi you something with me ke? Kan? Kan? Apa? You are willing to put on Huggies Phoebe life. Kan? Kan? Tak ada, tak ada. Kan? Pergi je lah kat dia satu Sam. Macam kan, the moment dia pergi je kan, it's like a one way journey. Bye. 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 I think ni macam something tapi dia orang macam tak maybe dimusnah kan. Oh, bayangkan tengok sini and then you reverse back 300 tahun yang dulu. Ah, betul. Mesti tu ni. Apa? Tentera tu sebelah sini sini. Uh-huh. Ada orang tu ada buah apple. Hey. Mana celah? Aku rasa dulu Apple tak sampai lagi kat sini. Dia tak ada teknologi lagi. Jumpa Francis lah. Eh, I all berapa kali aku tanya apa nama pokok tu? Pokok belakang Francis lah tu. Find out apa nama dia. Dia bukan pokok nangka. So, if somebody cakap aku pokok nangka, aku baling dia tu. Under the bus. Go to that tree, find out apa nama dia. Francis. Cerunya. Aku tak apa aku pakai kasut. Ada bilang kau. Kau kena jalan macam ni.
Jom ziarah. Pergi ziarah. Somebody actually died in here. Dulu ada semen ke? Macam mana dia buat begini? Kan, cuba tau. Tapi sejuk tau. Dia tak panas tau. Pantat. Bukan tempat pancur kepada. Chopping board. Forehead. Sama ke kau ni? Ih, baik lah, tahun 17 sampai dah ada benda ni. Malah sama tu, jom pergi tengok Francis. So say goodbye. I want the story. Cari nama pokok ni. Plastik ke? Kenapa Francis pakai skirt? Ni saiz satu-satu ke? So, kalau satu. Takkan satu-satu. So? Mai buat pos sini mak orang yang menjajah. Kan ada penjajah pun. Bronze. Ya ke bronze? Takkan gangsa macam bahasa plastik? Kau tak nak tengok bawah skirt Francis ada apa? Tapi dia pakai. Nampak lah pokok apa. Tengok ada fruits. Chuck. If somebody say jackfruit, I'll throw that person under bus. Ada, Ambil cerita ni dah lah. Berapa tu bintang? Bintang selama mana? Berapa tahun nak buat bintang? Eh, sini. 58. Tempat ni adalah tempat first dia landed. Pada mulanya, kota ini diperbuat daripada batang nibo. Dan tidak lama digantikan dengan batu bata. Ha, ni lah batu bata. Dah. Jom. Ambil cerita tu. And let's go and then let's figure out how to apa kau tu. Salah. No. Bukan. Tell me later fun lagi. Jom. Cepat. Nanti ni jam teruk. Create ni, Telegram. Oh, send kat Telegram. Kau nak engkau dengan dia ke? Jap. 3, 2, 1,
merenung masa depan ke atas. Kau kena tengok sama macam Francis tengok. Cuba tengok dia tengok macam. Okay. Ha, okay. So, dua, tiga. Ajom. Kau boleh collect kat sini. Dia tak cakap dilarang minyak rumput. I want that story. Make sure that you have taken enough images of this plant. Wow, VVIP dah datang. Is that your grab? Kau dia order masuk dalam ni. Order lah grab. Ambil depan ni, Fort Cornwallis. Lepas tu pergi ke kereta. Kau tak jalan balik ke situ. Siapa nak jalan balik? Angkat siku. Jalan balik. Jalan balik ke? Dira tengah sedih. Kau nak throw lagi him under the bus. This is like you throw him under the bus, lepas tu kau suruh bus tu RFID. Reverse forward. Alah. I grab ke our car and then we drive ke macam mana? Yelah. Geni tu macam quite a distance. Apa nama mall tu tadi? Haa. Aku suruh tengok ke nama mall tu. Peringan. Jom. Ambil kat depannya. Dah panggil? Berapa minit? Nak cenawan? Maksud tak ke? Habis ke Soren? Kan? Dia punya tu maksudnya. I don't have the orange lagi. Macam mana? Kita hanya perlukan batang je. Macam mana? Alah, biar kan sebab ada orang appreciate dia pun. At least kita, we are making kelulut kantin. Masih nak tanam rumput dia juga. Kena kira kaki pun je. Itulah. Akhirnya ada juga benda Adam ingat. Alangkan kau. Kereta. Bye-bye. Kita tak buka 11 ya. Eh?